Seni Visual. Assalamualaikum Doktor, kami daripada Kumpulan 6 Pendidikan Seni Visual Tingkatan 1 bersama Cikgu Amy. Tajuk 2, Garisan. Selamat pagi semua. Selamat pagi Cikgu. Okey, hari ini kita belajar tajuk garisan. Cikgu akan terangkan objektif yang perlu dicapai. Untuk objektif, di akhir pembelajaran, murid-murid dapat menjelaskan maksud garisan. Yang kedua, dapat menyebut jenis-jenis garisan. Yang ketiga, dapat membezakan garisan di sekeliling kita. Yang keempat, dapat menjelaskan kesan garisan dari pelbagai media. Yang kelima, dapat menjelaskan fungsi garisan dari bentuk, rupa, tun, jalinan dan ruang. Yang terakhir sekali, dapat mengenal pasti teknik garisan. Siapa tahu maksud garisan? Tak tahulah Cikgu Amy. Tak apa, jom Cikgu terangkan. Garisan merupakan unsur seni paling asas. Garisan juga ialah titik yang disambung dengan titik lain untuk membentuk garisan. Garisan dihasilkan dari satu titik permulaan hingga membentuk satu objek. Cuba awak semua lihat contoh ini. Satu garisan titik-titik disambung menjadi satu garisan. Kedua, garisan membentuk badan ayam. Ketiga, garisan membentuk leher dan kepala ayam. Keempat, garisan membentuk ekor, paruh dan kaki ayam. Awak semua dah faham maksud garisan? Faham, Cikgu. Baiklah, jom Cikgu terangkan jenis-jenis garisan. Terdapat 8 jenis garisan. Garisan nipis, garisan tebal, garisan bersudut, garisan berpancar, garisan putus-putus, garisan melengkung, garisan berlingkar dan garisan beralun. Jangan lupa hafal tau. Jom cikgu terangkan garisan di sekeliling kita. Terdapat 3 garisan dalam kehidupan harian kita. Garisan pada objek pertama semula jadi. Contohnya siput dan harimau. Garisan pada objek buatan manusia, contohnya yayasan dan Twin Tower. Garisan pada objek karya seni, contohnya karya seni dan corak seni. Jelas tak semua garisan sekeliling dan contoh yang diberi? Okey, sekarang cikgu nak terangkan kesan garisan. Pelbagai media yang boleh digunakan, tetapi setiap media berlainan kesan. Contohnya, 6 kesan media. Kesan pensel, kesan arang, kesan pen, kesan crayon, kesan berus dan kesan marker. Awak boleh gunakan semua media untuk hasilkan karya. Sekarang kita masuk tajuk fungsi garisan. Apa tu fungsi garisan? Tak tahulah cikgu. Jom cikgu terangkan 5 fungsi garisan. Garisan boleh menghasilkan rupa dan terbahagi kepada 2, iaitu rupa geometri dan rupa organik. Ini contoh rupa geometri. Ini contoh rupa organik. Kedua, garisan boleh menghasilkan bentuk. Contohnya, bentuk geometri, bentuk organik. 3, garisan berfungsi menghasilkan tone, bayang dan cahaya. Contohnya, tone, cahaya dan bayang. Nak lebih terperinci, jom cikgu tunjukkan. Garisan berulang secara rapat menghasilkan tone yang gelap. Garisan berulang secara jauh menghasilkan tone yang cerah. Garisan tebal boleh menghasilkan bayang kepada objek. Garisan halus boleh menghasilkan ilusi arah cahaya. Keempat, garisan juga boleh berfungsi menghasilkan jalinan.
Contohnya ialah permukaan rekahan tanah, permukaan rentas kayu pokok dan permukaan tekstur bulu kucing. Kelima, garisan boleh mewujudkan ruang dalam karya. Garisan tebal dan besar menunjukkan ruang hadapan, manakala garisan halus dan kecil menunjukkan ruang belakang. Ini adalah contoh ruang hadapan dan belakang. Murid-murid dah faham 5 fungsi garisan? Faham, cikgu. Okey, cikgu nak ajar teknik garisan pula. Jom, kita pergi ke galeri seni. Jom semua. Yeay, jom cikgu. Teknik penghasilan garisan. Terdapat 6 teknik dalam garisan. Setiap teknik akan menghasilkan garisan yang berbeza. 6 teknik penghasilan garisan ialah teknik capan, teknik canting, teknik jahitan, teknik titik, teknik collage dan teknik anyaman. Teknik capan ialah mengecap menggunakan bahan alam semula jadi, contohnya bendi, bunga dan kentang. Manakala teknik canting ialah lakaran corak motif batik dibuat di atas kain putih menggunakan alat canting. Seterusnya, teknik titik-titik terhasil dengan melukis titik-titik kecil hingga membentuk garisan dan imej. Teknik collage ialah proses melekatkan kertas warna menggunakan gam dan membentuk lukisan yang telah dilakarkan. Teknik anyaman pula ialah proses menyilang bahan-bahan antara satu sama lain, contohnya tikar dan bakul. Teknik jahitan, proses menjahit menggunakan jarum dan benang. Boleh dijahit menggunakan tangan ataupun mesin. Cikgu rasa semua dah faham kan? Jom kita kembali ke kelas untuk perbincangan. Cikgu nak tanya, awak faham tak topik garisan ni? Faham, Cikgu Amy. Baiklah, untuk aktiviti pengukuhan, mari jawab soalan-soalan ini. Semua dah bersedia? 3, 2, 1. Soalan 1, apakah maksud garisan? Kuninglah rasanya. Betul, titik yang disambungkan membentuk garisan dan dapat menghasilkan objek. Soalan 2, berikut merupakan pelbagai garisan di dalam gambar kecuali hijau kot. Betul, garisan ombak. Soalan 3, gambar raja tersebut menunjukkan kepada garisan pada haiwan semula jadi. Betul, alam semula jadi. Soalan 4, garisan halus boleh dihasilkan dengan pensel kan? Betul, pensel. Soalan 5, berdasarkan gambar raja tersebut, apakah fungsi garisan? Rasanya birulah bentuk. Betul, garisan menghasilkan bentuk. Soalan akhir, bagaimanakah teknik penghasilan garisan gambar di bawah? Warna birulah, canting. Betul, teknik canting. Terima kasih semua.